Hey yo, what up guys, welcome back to another video. Jadi untuk konten hari ni, saya nak review Haaland lagi. Tapi Haaland yang Fox in the Box POTW terbaru ni, memang hari tu saya cakap saya agak tak suka pakai Haaland. Tapi yang ni saya kena mengaku yang saya suka pakai Haaland. Okay, jadi hari ni kita akan review Haaland Fox in the Box. Bukan Goal Poacher, no more Haaland Goal Poacher. Haaland Goal Poacher ni macam yang ni eh. Yang ni Haaland Goal Poacher, kita tengok Goal Poacher playing style dia kat POTW lama. Yang nominated contract pun Goal Poacher juga, korang nampak dekat sini playing style dia Goal Poacher. Okay, tapi Haaland POTW yang ni dengan Haaland base card yang korang beli, boleh beli free, boleh beli free pula, boleh beli pakai GP dekat contract tu, dia pun Fox in the Box juga. Okay, jadi kita tengok statistik Haaland ni dulu. Tinggi dia 194, umur 22. Kita tahu Haaland kaki kiri. Alright, yang ni playing style dia Fox in the Box. Kat sini saya main dekat squad utama saya, main out wide. Okay, kita tengok offensive awareness dia 87, finishing dia 93. Cuma tu lah, heading dia kena nerf sikit. Dulu heading dia sedap, sekarang heading dia 76. Jump dia berapa ya, jump dia? Kita tengok jump dia, jumping dia 81, kira okay lah. Cuma saya agak tak suka, saya dah banyak kali cakap kat video saya, saya tak suka player yang acceleration dia rendah daripada speed. Tapi Haaland ni lain. Korang true, kerja dia untuk finish je. Dia nak dribble sikit tu agak payah sikit, tapi kalau dah terlepas daripada CB, memang sedap. Nak finishing, korang stunning shot je, biar colour purple tu full. Lepas tu korang stunning shot pakai Haaland ni. Kicking power dia 90, macam Rashford. Lagi best, dia punya physical contact dia 90 juga. Okay, kalau korang nak pakai Haaland kan, korang better shoot pakai kaki kiri dia je lah, jangan pakai kaki kanan. Kanan pun boleh juga, peluang nak go. Tapi kalau pakai kiri, kalau tempat tu kosong, dia punya chance nak go tu dalam 80% lah kalau kurang sunny shot tu. Okay, kita tengok play skill dia. Dia ada heading. Heading dia walaupun 73 tadi, tapi dia ada skill heading. Dia ada low range shooting, rising shot, acrobatic finishing, heel trick, first time shot, penalty, specialist, and masih ada lagi super sub dekat dia. Lepas tu dia ada fighting spirit. Okay, dekat sini saya still pakai Jiripa untuk out wide. Siapa nak main out wide, nanti mungkin saya akan ajar dekat next video saya. Memang sedap main out wide. Memang dia buka kiri kanan ni habis. Neymar ni dengan Messi ni. Messi ni buka habis lah kat tepi. Okay, ini dia team saya. Lepas tu saya dapat goalkeeper ni pun OP juga. Memang penyelamat saya lah. Dia tinggi tau, 202. Lepas tu bola-bola macam orang nak shoot dari luar kan, dia just tepis macam tu, tang, tang, tang. Sambil-sambil tu, sambil saya review Haaland, kalau saya kena serang, kita review goalkeeper sekali. Tapi kita fokus more kepada Haaland, Haaland. Okay, let's go. Okay, kita terus main division. Jatuh teruk geng saya, division 4 hari tu. Lepas tu lepas tukar skin protector, hari ni saya dapat, terus saya pasang. Kita naik balik division 3 eh. Baru sedap sikit. Tak ada buat silap dah. Sorry eh, konten-konten yang sebelum ni saya punya gameplay agak barai. Okay, full bah, mantap lah. Kita proceed. Okay, lawan dengan division 4, Baki. Okay, okay, okay. Kita ada Haaland. Dan biasa kita tengok dia punya condition. Mantap. Condition Haaland saya agak menaik sikit, asal tak hijau. Rashford kita hijau, tapi takpelah, kita fokus Messi. Okay, tengok opponent pakai 3-1-4-2. Ush, Ronaldo great finisher, collab dengan Mbappe. Okay, okay, sekejap saya nak tukar baju. Mana baju saya? Saya away. Sekejap, alamak, terkeluar balik. Okay, saya nak pakai baju putih. Tu ada line kat situ eh, kat depan sini. Alright, bos sedap sikit saya punya ni, saya punya skill protector. Okay, start dengan Haaland dia dulu. Santai. Terus lombol. Lepas pula tu, timber. Aduh, tolonglah. Okay, wah, dia pun pakai Haaland. Oh, dia tukar. Nice. Mantap, Milikovic Savic. Panggil dia Savic je. Okay, jangan buat silap. Terus ke Haaland. Sini, Mataus. Bagi Neymar. Alah, kacau lah Cancelo. Okay, Romat Noli eh. Alright, Son Heung-min. Kita tutup pakai Walker je. Okay, nice. Swift sini. Danilo, sabar jap. Okay, Haaland. Bagi sini, Haaland lari. Tak apa. Alah, saya nak passing Haaland, kena ni pula Neymar. Tak apa, tak apa, relax, relax. Okay. Alah, Van Dijk kau pergi passing balik dekat Mbappe. Penat je interception bola tu. Okay, tutup balik dalam dia. Oh, keeper keluar. Alright, Sabit, korang tengoklah dia punya tinggi. Boleh sampai tiang gol atas tu. Okay, Messi. Alright, relax. Sini, Cruyff. Okay, Haaland, let's go. Stun. Offside pula dah. Ya Allah, kurang laju lah dia passing. Haaland tu offside. Okay, Alaba, Alaba, Alaba. Ni dia passing ni. Okay, dia passing situ je. Alright, santai. Mantap Danilo Pereira. Alah, kau passing kat kaki dia kenapa? Try tutup. Tutup tengah sini. Alah, lambat. Van Dijk, turun, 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 turun. Nasib baik saya tarik dia. Kurang kalau kena one. Alah, terlepas. Tolonglah keeper.
Saya dah cakap dia, dia memang penyelamat saya. Opponent tu pun panik tu, dia terus tekan shoot. Padahal boleh kita curl kat situ. Saya pun kalau jadi dia, saya cepat panik je. Okay, Messi situ. Alright. Okay, tanduk. Nice, nampak. Dia lompat sikit je tu. Tak lompat pun boleh tangkap bola tu. Halan, tanduk. Alah, heading dia. Okay, santai Son Heung-min. Bagi ke bawah balik. Okay, bagi ke bawah sini. Nak buka wing ni. Alah, Matheus. Matheus pula saya panggil dia, Matheus. Ah, sip baik. Okay, Pereira. Okay, Cruyff bagi sana. Alah kau ngada-ngada nak ikut. Ay, dapat lagi. Ngada-ngada nak ikut Danilo Pereira punya ni passing. Okay, Neymar. Alright, santai-santai. Okay, passing Haaland. Haaland, stunning Haaland. Tengah pula dah kau bagi. Okay, Messi bagi Haaland. Haaland shoot. Boleh tackle pula di mid-defend. Okay, baru satu shoot Haaland saja. Alright. Ah, tak dapat. Okay. Dia nak buka tepi. Santai. Okay, tengok Haaland dia ke Haaland saya yang akan goal dulu ni. Mantap Van Dijk. Mana? Okay, mantap. Neymar, santai dulu. Terus ke Haaland. Okay, let's go. Bagi Neymar balik. Nice. Haaland. Ke depan, ke depan. Okay. Saya nak cross. Alah, lambatnya Neymar. Tu setting apa tu Neymar? Terus cross lah. Alah, dia bagi bawah. Okay, tak. Ah, kosong. Tolonglah. Timba. Kalau macam ni, korang kena lari straight je. Jangan kejar mapi, dek. Selamat, geng. Okay, Johan Cruyff. Nasib baik. Okay, relax. Terus ke Haaland. Bagi tepi sana. Ada the bridge ni pula. Okay, 0-0 untuk first half. Tak apa, korang santai. Second half, kita mesti goal punya. Haaland saya shoot 2, on target 2. Mantap. Okay, second half. Ini kalilah Haaland. Let's go. Terus bagi depan. Mantap. Ah, glitch menjadi. Stunning terus. Oh. Aduh, teruk mak. Dia punya shooting. Rising shot tu, eh, geng. Hai. Kau kicking power dia. Ha, opener pun nak tengok. Kita tengok ni. Aduh, dia boleh skip pula. Tak apa, kita tengok nanti habis game. Okay, satu gol daripada Haaland. Kick off glitch saya menjadi. Alright. Sini Son Heung-min. Ha, sebab tu saya suka main stunning. Kalau dia dah gol memang lawa, geng. Okay, Van Dijk. Nice. Cruyff. Kita bagi tepi sana. Neymar. Okay, dapat. Okay, Haaland. Lari. Kena tolak. Maai, Romat Noli keras juga badan kau ni. Okay, santai bawah. Messi. Pendek. Alamak, saya tekan ni pula. Match up dia kekurangan situ lah. Walaupun bola lagi jauh kan. Kalau pernah passing, kurang masih tekan match up. Ah, dia akan interception. Akan buat kaki panjang lah. Okay, santai. Bagi balik. Okay, korang tengok Haaland lari. Haaland, let's go. Oh, Sunny shoot. Jangan tangkap. Kanan hidup, kiri hidup. Kau nampak dia masuk dalam kotak penalti tu macam mana. Pandai dia cari ruang tu. Wey, nice. Dua gol. Hat-trick lah kali ni. Okay, santai. Mantap lah Van Dijk. Mana? Okay, Haaland, standby. Messi. Okay, kita try heading dia. Santai Messi. Okay, stunning. Go. Haaland tanduk. Maai, De Gea dia terus diving eh. Tutup sana. Alah, tak dapat pula Matheus. Okay, Danilo Pereira. Oh. Turun bawah. Van Dijk. Eh, kena kepala Haaland dia. Masih dapat tanduk lagi eh. Okay, nice Matheus. Passing. Lambatnya. Kurang ajar kau Messi. Okay, relax. Okay, kita tutup je bawah dia. Mantap lah timba. Okay, terus ke Haaland. Okay, Haaland. Santai. Haaland. Pas saya nak passing Haaland. Hey, ball control dia agak kurang lah. Kalau Mbappe terus melekat tu. Okay. Alah, tak dapat pula Matheus. Nice, Van Dijk. Sini Cruyff. Okay, tepi sana. Messi terus ke Haaland. Alaba tutup. Messi tanduk. Tak dapat juga. Okay, Danilo Pereira. Okay. Santai. Messi. Tutup Messi dia. Oi, nak jadi Haaland. Messi, kicking power kau tak cukup lagi. Tak macam Haaland. Dia nak try juga tu. Lorraine shooting tu. Messi power dengan curl je. Okay, dia balik sana. Dybala.
Tok man, tak mata us. Okey okey, counter attack, counter attack, counter attack. Haaland bagi bawah. Alah Haaland. Haaland passing macam mana tu? Okey santai. Relax relax. Let's go. Oi, tiang ikonik. Alamat, tak nak passing, tutup. Mantaplah timber. Okey. Apa? Tak kena sangat. Ui, kau nampak. Kau nampak saya punya Savic tu. Alright. Tak payah ni pun. Dia letak badan dia je. Badan dia dah tinggi. Nice. Okey, Pereira ke Johan Cruyff. Okey, Haaland lari depan. Tolonglah. Okey, terus lawa. Nah. Okey, clear sikit. Mantap. Hat-trick pakai Haaland. Let's go. Haaland. Ichi botere tera baru. Sedap pakai skin potato baru. Tak ada sangkut-sangkut, geng. Kali ni review paling baik ni saya bagi. Terus sekali shoot. Terus habis masa. Cium bola Haaland. Lama saya tak review player yang terus hat-trick. Kali ni saya review Haaland Fox in the Box hat-trick. Mwah. Tak perlukan Haaland goal poacher. Haaland Fox in the Box. Dia jarang offside walaupun tadi offside sekali. Itu pun sebab saya main pass MO. Okay, keeper saya save 5. Nampak tu. Shoot 6. Shoot on target pun 6. Kira semua shoot semua dalam goal, geng. Mantap. Okay, kita tengok player rating. Okay, away. Okay, Haaland 8.5. Confirm lah man of the match. Tengok bawah tu. Savic saya bawah Haaland. Korang rasa? Okay, tengok highlight. Okay, santai. Ni yang goal first. Okay, kick off glitch saya menjadi. Tergo shoot. Rising shot, gang, daripada Haaland. Mantaplah Haaland. Saya ingat tak lepas. Rupanya lepas juga. Asyik saya je kena kick off glitch. Saya pun nak try kick off glitch, kan. Kau nampak shooting dia. Kena tolak macam mana pun tak jatuh, gang. Okay, ni goal kedua. Kau nampak dia lari, eh. Okay, tengok. Nice. Terus shooting kaki kanan dia. Lawa. Neymar punya passing pun nice juga kat situ. Okay, ni goal hat-trick dia. Mantap. Cruyff passing lawa. Memang favourite. Nasib baik kau tak berhenti tu, Alan. Ha, ke sikit. Kadang-kadang player tu akan berhenti tau. Ha, nasib baik dia dah... Dia perasan bola tu terlepas dekat CB opening. Terus dia lari. Okay, nice. Okay, gang. Itu saja video saya untuk hari ni. Macam biasa, kalau korang suka video saya, korang boleh like and share. Kita jumpa dekat next video. Bye-bye.